jangan tadi, jangan tadi. No, okay. Kau pegang? Kau pegang tak? Mana pegang? Kaisu. Ya, jangan tepuk. Gosok dulu. Sebab dia tengah kena cek pasal dia masalah kulit. Dia kena sehat. Cangguh. Cangguh. Eh, kau tengok. Sikit. Hello, hello. Hello. Alah, ambil ular tu, alah pegang kan tangan bapak yang pegang ambak. Tapi dia situ ambil gambar, pegang. Ambil ular, pegang bala. Haa, pegang bala. Haa, tu yang tu. Ambil yang tu, pegang. Pegang dua. Haa, pegang dua-dua, boleh? Mana? Hello, pegang ular tu. Pegang ni, pegang dua-dua belah. Boleh? Dua-dua belah tak apa kan? Ya, yang ni dua-dua belah tak apa, pegang macam tu. Hello, pegang ambil. Pegang ni. Ambil, pegang. Pegang dua belah. Ah, okey, pegang. Sini. Tak apa-apa. Kakak, takut tak? Tak apa-apa. Okey, okey. Okey dah. Okey dah. Tak ada benda. Dia ni tak benda. Tak nak. Tak nak dah. Abang balik mandi eh. Ha.